Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam kemerdekaan kepada seluruh rakyat Malaysia walaupun di mana anda berada. Merdeka, merdeka, merdeka. So guys, untuk hari ini sebenarnya hari kemerdekaan, saya nak mengibarkan jalur gemilang kepada RC car dan semua remote control yang ada lah. Okay. Antaranya RC car, okay. So saya punya DJI Mini 2 drone, okay. So yang pada RC car saya dah pasang bendera belakang kecil, okay. Ada lagi satu RC untuk saya pasang bendera besar, okay. So yang ni DJI Mini 2, okay, kecil je, sebesar tapak tangan je, right. So yang ni pun saya akan pasang bendera kecil lah, okay. So sebelum ni saya dah buat uji kaji, saya dah nak naikkan bendera yang besar tu, yang 3x6 tak silap lah, 3x6 ke 4x8 lupa lah, okay. Tapi agak seraga lah sebab dia mini kecil. So dia naik tu agak bergoyang, bergoncang, seraga sikit. So tak nak ambil risiko mengalami kerosakan, jatuh dan sebagainya. So kita nak, saya akan pasang yang kecil lah, okay. Yang penting dia dapat naik dan mengibarkan jalur gemilang. Okay guys, apa masa lagi, jom kita pasang. Okay, so saya plan saya akan letak bahagian atas lah, okay. Asalnya plan nak buat kat bawah, tapi bila saya dah try fly tadi, sebab angin kipas ni dia menolak ke bawah. So bila batang ni agak pendek, bendera menjadi kuncup lah. So bila dia fly tu tak cantik. So saya plan yang kedua, saya akan pacak bahagian atas, okay, bahagian atas lah, supaya dia dapat terbang dan boleh mengibarkan jalur gemilang, right. So macam ni hadapkan dia. So saya gunakan getah je, okay. Sebenarnya saya ada satu lagi stand kaki kat sini, tapi tertinggal tak bawa. Kalau ada kaki tu lagi senang kita nak ikat. So ni saya gunakan getah gelang je. Okay, just masukkan kat sini je lah, okay. Kita masuk, lepas tu kita lilit je lah, okay. Masuk belah kiri, bagi hujung ni keluar sikit, senang kita nak lilit. Then kita masukkan satu lagi sebelah kanan. So saya akan pasang dua lah. So lebih kurang macam ni lah. Okay, nak bagi dia kemas lagi, kita lilit je lah, okay. Kita lilit yang getah ni bagi sampai dia kemas tak bergerak, okay. Takut nanti waktu naik angin kuat, takut nanti dia tercabut. Oh, lupa on off. Alright guys, dah siap. So macam ni lah hasil dia, kiri kanan, okay. Hasilnya kiri kanan macam ni lah kedudukan nanti, right. So harap-harap kita fly nanti cantik mengibarkan jalur lah. Okay, nak bagi cantik dan kemas lagi ni, sekejap lagi saya akan balut dengan solid tape lah, bagi dia betul-betul kemas, right. So saya nak balut dengan tape dulu. Okay guys, so saya dah siap pasang bendera. So saya guna bendera kecil je, okay. Dah siap balut seperti video yang tadi, right. So dah ready. So kita akan terbangkan kawasan lapang ni, okay. Kita tengok kibaran jalur gemilang menggunakan drone DJI Mini 2. Okay, dah berapa masa lagi kita akan take off, right. Okay, bismillahirrahmanirrahim, kita akan take off. Come here.